Dan yang berhormat Ibu Timur. Terima kasih uh, Tuan Ibu Ketua. Uh, Patik ingin merafak uh, setinggi-tinggi kasih kepada, ke bawah Julia Maha Mulia pada Kesri Yang Dipertuan Agong atas limpah perkenan uh, menitah kepada ahli-ahli yang berhormat dalam Dewan Yang Mulia ini. Ada seorang anak tunggal yang masih belajar. Hidupnya tak senang ke mana tapi tak juga susah ke mana. Ada kerja part time. Maknya ibu tunggal. Kerja sebagai pengurus restoran. Rumah pula tak kat boleh sewa je. Nak beli memang tak pernah mampu. Tiba-tiba mak dia kena stroke. Lumpuh separuh badan doktor kata. Apabila mak yang selama ni bayar api sewa lah, api lah, ayo lah dah tertibanya terlantar. Siapa nak ambil alih mencari rezeki? Anak tunggal ni nak kerja pun tak boleh sebab kenalah jadi full time carer, penjaga sepenuh masa 24 jam sehari. Bukan tu saja nak sambung belajar pun rasa macam sebersalah. Dilema. Tersepit antara nak kerja, nak belajar ke, nak tunaikan tanggungjawab sebagai penjaga orang tua. Cita-citanya tumpuk. Siapa yang akan jaga penjaga anak tunggal ini? Kat luar sana ramai lagi nasib yang sama. Bagaimana soalan induknya, bagaimana kita nak jaga para penjaga di negara kita ini. Dalam tawaran harapan yang selari dengan konsep madani, adanya pelan kesiagaan masyarakat menua dan ekonomi penjagaan nasional atau nama singkatnya kita panggil siaga-jaga. Objektif utamanya adalah bagi menyiagakan negara kita dari segi tenaga pakarnya, kewangan dan fiskalnya, prasarana dan fasilitinya serta kesiagaan rakyatnya sendiri untuk menzahirkan dan membentuk ekonomi penjagaan sebagai langkah persediaan sebuah Malaysia di mana tangan kanannya ada warga tersayang yang dijaga dan tangan kirinya perlindungan terhadap penjaga yang menjaga kita perlu professionalizekan dengan izin sektor penjagaan adakah penjaga diberi hak latihan kebajikan upah yang layak apakah caregivers Uh, support ratio atau CGSR. Kat Eropah, lima orang yang perlu penjagaan kepada satu. Kat Jepun, tiga kepala satu. Kat Malaysia mana? Malaysia punya caregiver support ratio apa? Kita tak ada statistik itu setakat ini. Kita perlu mulakannya. Siaga-jaga turut mencanang bantuan dan elawan penjaga untuk melindungi ahli keluarga yang menjaga warga yang terlantar. Bukan sekadar RM500 maksima yang sedia adalah ni. Tetapi yang lebih layak termasuk perlindungan sosial kepada penjaga, bantuan kewangan yang setimpal dengan keadaan masing-masing, keutamaan kembali sebagai tenaga kerja dan lain-lain. Masa depan mereka harus ditatang. Siaga-jaga juga berencana untuk ringankan beban penjagaan prima atau primary care, yakni klinik lah Dengan pengwujudan mobile care unit supaya penjaga luka atau wound care dengan izin boleh disampaikan di situ juga atau namanya in situ di rumah pesakit juga supaya tak perlu lagi penat lelah orang yang dah ada luka berbalut tak perlu bertempang lagi ke klinik kesihatan semata-mata nak tukar bandage. Siaga-jaga juga mengutamakan pendekatan yang menjadikan One Stop Care Center sebagai syarat perancangan pembangunan dan banyak lagi yang kita boleh lakukan. Kita boleh fikir developers pemaju kena ada zon hijau, zon riadah, zon ruang ibadah alangkah baiknya kalau KM perlukan syarat ruang penjagaan senhenti juga. Penuaan ini adalah sebuah global megatrend dengan izin. Fakta yang tak boleh dinafikan adalah bahawasanya makin menuanya sebuah masyarakat, makin naik mendadak keperluan perkhidmatan penjagaan dalam masyarakat tersebut. Ancaman yang sebenar-benarnya akan jadi bila kita tak siaga-jaga. Acakama kita tak cukup penjaga. Achekemah hospital melebihi kapasiti achekemah nanti semua penjaga tak dapat kebajikan yang layak tumpu kita. Penjagaan warga emas harus distruktur semula dan bukannya dilihat sebagai ancaman dan beban kepada masyarakat. Saya menyuruh dewan yang mulia ini dan juga memohon kepada kerajaan untuk utamakan pembangunan dasar dan menggalakkan pertumbuhan industri penjagaan. Pelan ekonomi penjagaan perlu mula hari ini, just in time. Ia perlu dijadikan agenda rentas kementerian. Ia perlu diangkat sama tinggi. Ya, betul. Sama tinggi dengan RMK, rancangan Malaysia kita. Tak muskil, alangkah baiknya. Dengan adanya pelan yang madani ini, tidak akan ada seorang rakyat Malaysia lagi yang terpaksa, tersepit memilih di antara nak, nak kerja atau nak jaga orang tua. Alangkah baiknya. Ahli-ahli yang berhormat, tak ramai ahli yang berhormat yang sentuh dasar luar. Baginda tuanku ada sentuh berkenaan dengan dasar luar negara, perkara 44 dalam uh, titah baginda. Maka izin saya bawa ahli-ahli saya isi Dewan merantau seketika. Masa suntuk jadi saya bawakan key point dulu, nanti saya buka. Satu, reformasi MKN, Majlis Keselamatan Negara dan Pindaan Akta MKN untuk merangkumi KLN, Kementerian Luar Negara, sebagai anggota tetapnya. Keduanya, mewujudkan serta mengaktifkan program Inbound Citizen Diplomacy dengan tumpuan dan pengkhususan beberapa negara yang strategik. Ketiga, memancarkan projek Malaysia, negara tanah air kita ini sebagai kuasa pertengahan global atau global middle power dan pemimpin serantau Asia Pasifik dan sebagai pemain utama serta kuasa penggembling dalam pergerakan active neutrality. Kita berada di ambang sebuah era yang baru di mana kita saksikan perjalanan ke arah dunia yang tidak lagi unipolar. Kita saksikan munculnya kuasa baru, China, kebelakangan ini yang cuba mengisi ruang-ruang kosong dan berjaya peninggalan Amerika Syarikat. Yang dipercepatkan sejurus selepas pandemik pula melanda kebelakangan ini. Kita telah memasuki order antara bangsa baru yang multipolar. Berkenaan insiden yang berlaku kat Turki baru-baru ini Negara kita adalah antara yang paling awal, paling pantas dan paling efektif dalam menyalurkan bantuan kemanusiaan dan wang tunai. Biarpun Malaysia bukannya kuasa besar, tapi kita telah mainkan peranan yang sangat-sangat besar. Malah, pilihan melawat Indonesia dan Thailand adalah suatu tindakan yang strategik, bijaksana dan tepat oleh Perdana Menteri kita bukan macam yang mereka kata belah sana. Kalau demo belah tak sana tak faham tak apa biarkan demo. Syabas tanya kepada Yang Berhormat Menteri Luar dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dasar keselamatan luar negara yang terbaik ialah penglibatan diplomasi yang kukuh. Diplomasi layaknya perlu diberi kedudukan terbaik dalam pembangunan polisi negara. Namun manakan mampu ia berjaya memandangkan dasar keselamatan negara kita pun melalui MKN sendiri meskipun Menteri Luar boleh dijemput tapi tak melibatkan kementerian luar negara secara hakikinya. Afrika, Amerika, Asia Pasifik termasuk Australia, New Zealand, Eropah, semua menteri luar dema duduk dalam majlis keselamatan negara dema. Ini adalah kerana hal ehwal luar negara secara intrinsiknya dikaitkan dengan keselamatan negara. Dasar dan hubungan luar negara kita dengan negara lain mempunyai kesan langsung terhadap keselamatan negara kita. Landing dah, landing dah. Dari segi kuasa lembut Diplomasi rakyat perlu ambil peranan. Melalui Kementerian Luar Negeri ada potensi untuk replicate atau guna program model IVLP oleh Amerika Syarikat. Program mempromosikan Malaysia sebagai destinasi kerjaya, tempat duduk, tempat bersara, tempat projek kepada negara-negara kecil -negara dapat menjadikan Malaysia lebih dikenali budayanya, sejarahnya, keindahannya, baik buruknya elok kita dikenali. Maka berganti masa, masa berganti masa mereka kembali ke tanah air mereka. Mereka lah yang akan paling kuat mempromosikan Malaysia. Bila berselisih, buat tak cakna. Sungguh pun sudah bertentang mata. Benarlah sungguh pujangga Cina. Jika tak kena, maka tak cinta. Orang Malaysia promosikan negara, orang kata hard sell. Orang luar negara promosikan negara kita kita panggil testnodi berjaya Reveal, social proof jadi citizen diplomasi ini yang boleh amat. perlu Cida digerakkan Bula. sebagai inisiatif untuk menaikkan saham Malaysia. Kesimpulannya saya menggesa meminta merayu dewan yang mulia ini serta kerajaan untuk lebih bergiat aktif dalam perihal dasar luar negara antaranya mengambil pendekatan proaktif pindah MK Akta MKN masukkan menteri luar dalam MKN dan kita mulakan lembaran baru dalam dasar luar Malaysia dan dengan yang mengamalkan Buhumat diplomasi yang kukuh kita boleh menjadi pemimpin serantau ini. dan rakan kongsi strategi untuk semua mereka yang mencari kemajuan global. Terima kasih yang berhormat, terima kasih yang berhormat timbalan yang dipertua. Ipoh menyokong penuh-penuhnya. Terima kasih yang berhormat Ipoh Timo. Dipersilakan penuh yang berhormat Rompin.